ne papa e kuki iten? Jaja, jaja. Ibas tak e kuki iten ah? Junior. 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 Wite suarna. Suare, suar pokle. Mami, pada ya, roster. Wah. Suara kiri sus ini. Wah. Junior. Mana? Wah. Kau mir kedan. Kau mir. Ina, kau. Kapot ay tas mo balik ama. Da mama. Da. What is that now? Jangan nyokom nak. Thank you.
Thank you.
Jason.